Assalamualaikum, salam sejahtera, mutakhir edisi tengah hari. Kembali lagi bersama saya Amira Anwar di Sabah Hits Online TV. Kita ke tajuk utama. Varian Omicron dikesan di Sabah, Labuan. Penduduk risau jalan alternatif terputus. Sabah akan keluar dari belenggu kemiskinan. Baru-baru ini, pengguna media sosial Facebook telah dikejutkan dengan hantaran link, kononnya video lucu seorang selebriti terkenal dari Korea Selatan yaitu Lisa Blackpink. Akaun Facebook pengguna dipercayai digodam dan membuat hantaran tersebut secara automatik selepas menekan link tersebut. Walau bagaimanapun, akaun yang digodam tidak akan tahu mengenai posting berkenaan. Keadaan ini secara langsung akan mencetuskan salah faham karena hantaran tersebut juga akan tag rakan-rakan di laman media sosial Facebook. Oleh itu adalah diingatkan kepada semua pengguna agar berhati-hati dan tidak menekan link tersebut. Tiada peruntukan tersedia di Jabatan Pengairan dan Saliran bagi menangani bencana banjir. Perkara itu dijelaskan oleh pengarah JPS Weli Harim kepada Timbalan Ketua Menteri Merangkap Menteri Pertanian dan Perikanan Dato' Sri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan semasa membincangkan beberapa perkara berkaitan perkembangan semasa. Tambah Weli, berdasarkan arahan Majlis Keselamatan Negara No. 20, pengurusan bencana adalah di bawah Natmas selaku Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Pusat yang bertanggungjawab dengan penyelarasan semua aktiviti dan kerjasama sebelum, semasa dan selepas bencana. Walau bagaimanapun, selepas bencana pihak JPS akan membuat pemeriksaan dan penilaian kerja-kerja pembaikan khususnya kepada infrastruktur JPS untuk memohon peruntukan membaiki kerosakan pasca banjir dari kerajaan negeri dan juga pihak persekutuan. Ketua Menteri Dato' Sri Panglima Haji Haji J. Haji Nor telah menerima kunjungan perpisahan daripada pengarah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri Sabah Muhammad Hijri Matrani yang akan menyandang jawatan baru sebagai Ketua Pengarah Unit Penyelarasan Pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri pada kemarin. Haji J. mewakili Kerajaan Negeri merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada Muhammad Hijri yang telah berkhidmat di Sabah selama 3 tahun sebagai pengarah MITI Sabah, terutamanya dalam membantu meningkatkan sektor perdagangan di negeri ini. Kira-kira 3,000 penduduk dari 3 buah kampung di Telupit terputus hubungan sejak beberapa hari lalu. Ekoran kerusakan jambatan gantung yang merupakan satu-satunya laluan alternatif penduduk kampung untuk merentasi Sungai Labu ke Pekan Telupit sekiranya tidak menaiki feri. Menurut seorang penduduk Kampung Baba, Andrew Peter Parantis, ketika ditemui media, jambatan Ansuan Berayung itu adalah laluan alternatif 3 penduduk iaitu Kampung Baba, Kampung Ansuan dan Kampung Seberang Buis. Tambahnya, kini penduduk kampung mengalami masa alas sekiranya berlaku kecemasan disebabkan kerosakan jambatan itu akibat banjir sejak 2 Januari lalu dan feri juga tidak beroperasi sejak 30 Disember tahun lalu. Sehubungan itu, Andrew berharap agar jambatan itu dibaiki segera dan mencadangkan agar kerajaan membina jambatan konkrit menyeberangi Sungai Labuk menggantikan jambatan gantung tersebut. Pegawai daerah di seluruh Sabah perlu lebih proaktif dalam merancang dan melaksanakan pembangunan di daerah masing-masing. Ini bagi memastikan pembangunan yang lebih mampan dapat dilaksanakan untuk kepentingan rakyat. Timbalan Ketua Menteri Dato' Sri Bung Mokhtar Radin berkata, beliau tidak percaya bahawa Sabah tidak boleh lari daripada dilabel sebagai negeri termiskin dan beliau mahu memastikan Sabah terkeluar daripada belenggu kemiskinan. Selain itu, pejabat awam di peringkat daerah perlu mengubah cara bekerja agar dapat memberi perkhidmatan terbaik dan efisien kepada rakyat, terutama di luar bandar, tambah beliau selepas mendengar taklimat pembangunan daerah Tongod oleh pegawai daerah Muhammad Fauzi Norbe di bilik mesyuarat pejabat daerah Tongod di sini. Menurut Bung, perubahan sistem penyampaian yang lebih cekap dan efisien mampu memacu sesebuah daerah ke arah yang lebih baik dan semua ini boleh dilaksanakan jika ada kemahuan, komitmen dan perancangan.
Sabah dan Labuan masing-masing merekodkan kes Omicron pertama yang diimport dari Arab Saudi. Menurut Menteri Kesihatan Kerry Jamaluddin, kes di Sabah tiba dari Arab Saudi dikesan dari perjalanan umrah pada 18 Disember dan diletakkan di bawah kategori 2 yang merupakan sebutan untuk jangkitan dengan gejala ringan. Manakala kes di Labuan pula tiba dari negara Teluk pada 21 Disember dan merupakan pesakit kategori 1 atau kes tanpa gejala. Ujar beliau, kedua-dua kes itu adalah sebahagian daripada 58 kes baru Omicron di seluruh negara termasuk 4 jangkitan tempatan di Kedah. Sekian berita hari ini, semoga kita berjumpa lagi. Saya Amira, Sabah Hits Online TV.